Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari yang penuh bahagia ini dapat sama-sama kita berada di Masjid Haji Muhammad Saleh untuk melaksanakan solat zuhur berjemaah, dan sekaligus kita dapat sama-sama niat i'tikaf berada di masjid rumah Allah yang suci ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tetapkan iman dan Islam kita, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dalam kalangan mereka yang mendapat pimpinannya dan selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita selaku hamba-Nya selalu ataupun tidak lupa untuk mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satunya mendirikan solat. Dan insya-Allah kita juga akan bertemu satu bulan yang telah diwajibkan oleh Allah untuk melaksanakan ibadah puasa, iaitu puasa pada bulan Ramadan yang telah difardukan pada setiap muslim mukmin yang mukallaf, iaitu mereka yang akil baligh. Walaupun begitu, namun dia sebagai satu latihan, satu tarbiyah, pendidikan daripada anak-anak kita yang mungkin berumur serendah 6 tahun, sebagai membiasakan mereka supaya mereka besar kelak ataupun dewasa kelak atau sudah akil baligh, sudah mukallaf, mereka sudah tersedia untuk melaksanakan ibadah puasa yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita selaku hamba-Nya mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dapat bertemulah dengan bulan Ramadan yang penuh rahmat ini. Jadi kalau kita lihat di sini, apabila kita menyebut tentang nisfu Sya'ban dan menyedarkan kita kadang kita terlalu sibuk dengan perkara yang ada urusan tentang duniawi, namun Sya'ban terus berlalu dan insya-Allah kita sekarang sampai kepada iaitu pada 14 Sya'ban tanpa kita sedari. Dan kalau kita lihat, Ramadan kian dekat, tetapi kita belum pasti sama ada kita mampu bersama dengan Ramadan yang mulia ini. Maka sebab itulah kita diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita berdoa dengan doanya, ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma barik lana fi Sya'ban, ya Allah, berkatilah kami di bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan ketemukanlah kami, ya Allah, bertemu dengan bulan Ramadan. Itulah harapan kita. Jadi kalau kita lihat, Allah Subhanahu wa taala akan mengkabulkan doa kita kalau kita betul-betul mengharapkan pertemuannya dengan bulan Ramadan, kerana bulan Ramadan adalah bulan yang dijanjikan berbagai rahmat dan juga pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, kalau kita cakap tentang tarikh 15 Sya'ban, selalu menjadi ingatan sebagai tarikh malam nisfu Sya'ban yang malamnya ada banyak kelebihan juga. Kita tidak lupa, di samping bulan Ramadan, bulan Sya'ban juga banyak kelebihan-kelebihan, di mana kalau kita lihat hadis yang dipegang dalam perkara yang bersangkutan tentang nisfu Sya'ban ni, di mana kalau kita lihat, Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hamba-hambanya pada malam nisfu Sya'ban. Jadi bermakna mengapa? Maka dia, iaitu Allah Subhanahu wa taala, akan ampuni semua hamba-hambanya kecuali orang-orang musyrik, orang-orang syirik, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dan yang bermusuhan. Hadis riwayat Ibnu Hibban, Al-Bazzar dan lain-lainnya. Jadi kalau kita lihat, tentu ada keistimewaan yang terdapat dalam malam nisfu Sya'ban. Walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita lihat tidak membaca Yasin. Kalau kita baca, kalau kita lihat di masjid-masjid dan baca Yasin, itu sebagai satu peringatan kepada kita para alim ulama mengapa menyuruh baca Yasin, agar kita ni disibukkan, diingatkan untuk kita membaca Yasin tadi, supaya mudah-mudahan kita ini bila nak menyambut pada bulan Ramadan, kita diingatkan supaya apa? Supaya kita ini bersiap sedia. Ini salah satunya. Dan kalau kita lihat,
membaca Yasin sebanyak 3 kali pada malam tersebut sebenarnya walaupun tidak warid, tiada sandaran dari Al-Quran dan hadis. Namun kalau kita lihat tidak salah kita nak membaca Yasin pada malam tersebut. Yang salahnya kalau tak baca ataupun tak amalkan. Orang nak sembahyang 8 rakaat ke tarawih, nak sembahyang 20 rakaat tu masing-masing. Yang tak betulnya bila dia tidak buat. Jadi kita ambil pendekatan yang tidak buat. Kita jangan pertikaikan dia. Asal kau baca, asal kau buat ni dan sebagainya. Jangan. Kerana bila kita membaca Al-Quran, bila kita mengingati Allah SWT, ada hadis yang bersangkutan tentangnya. Cuba kita lihat daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Walaupun Rasulullah SAW tidak baca Yasin, Nabi SAW pernah bersabda, telah datang kepadaku malaikat Jibril pada malam nisfu Sya'ban. Ini dia. Dan dia, ini malaikat Jibril berkata, ya Muhammad, pada malam ini pintu-pintu langit dan pintu-pintu rahmat dibuka. Maka berdirilah dan kerjakanlah solat. Jadi malaikat Jibril telah memerintahkan Nabi Muhammad SAW supaya bangun mengerjakan solat, kerana pada malam tersebut terdapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka malaikat Jibril memerintahkan Nabi Muhammad SAW untuk mengerjakan solat, dan angkatlah kedua tanganmu, yakni memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ke langit. Ini kata malaikat Jibril. Jadi kita bersama juga, kita dengan cara adab sopan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, cara kita mohon kepada Allah dengan mengangkat ke belah dua tangan. Satu ketika tu pernah sahabat melihat Rasulullah mengangkat tangan hingga melihat ketiak putihnya. Itu ketiak Rasulullah putih, tapi kalau ketiak hitam jangan angkat tinggi-tinggi. Maksudnya kalau Rasulullah SAW sampai begitu sekali mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apatah lagi kita yang selaku umatnya yang banyak atau bergelimang dengan dosa dan juga kesilapan. Jadi kata Rasulullah SAW, hai Jibril, apakah arti malam ini? Lalu malaikat Jibril pun menjawab, pada malam ini telah dibuka 300 pintu rahmat. Masya Allah, 300 pintu rahmat dibukakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni orang-orang yang tidak mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Jadi alhamdulillah kita ini tidak termasuk orang-orang yang mensyirikkan Allah. Kita beriman pada Allah, kita mengakui bahawa sesungguhnya segala yang diperintahkan oleh Allah kita laksanakan. Tetapi malaikat Jibril juga mengingatkan, kecuali kepada ahli sihir, sama ada yang menjadi tukang sihir ataupun yang percaya kepada sihir tadi, orang ini tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hati-hati dalam kita mempercayai tukang sihir, ataupun ada orang yang mengamalkan ilmu sihir tadi, maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mengampunkan dosa-dosa mereka. Selain itu, malaikat Jibril pun mengatakan seorang dukun atau bomo tadi juga tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dia telah menduakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka orang ini juga tidak termasuk orang sihir, kecuali kalau dia bertaubatlah, dia tidak melakukan perkara tadi. Termasuk jugalah orang yang mengamalkan ilmu kode kepang, memuja, dan juga mengapa kata orang tu mengadakan satu majlis-majlis yang berbentuk puja mantra dan sebagainya. Ini juga boleh membawa kepada syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga orang yang bermusuhan, kata malaikat Jibril. Jadi kalau selagi orang tu bermusuhan, selagi orang tu bersengketa, dia tidak berbaik-baik, maka selagi itulah dosanya yang memang sudah pasti akan diampunkan oleh Allah. Tapi syaratnya kita beribadah pada malam itu. Contohnya, kalau kita relax tengok TV, kita tengok wrestling, kita tengok cerita Bollywood, Hollywood, macam mana dapat pengampunan? Sedangkan orang-orang yang sibuk-sibuk datang ke masjid, memohon kepada Allah, menangis,
dan juga merayu kepada Allah, tentu sekali Allah tidak abaikan. Ud'uni astajib lakum, doalah kamu kepadaku, niscaya aku akan terima doa kamu. Ini dia janji Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seterusnya, peminum khamar yang apa, peminum arak tadi yang dia tidak henti, dia tidak bertaubat terus menerus dalam minum khamar tadi, juga tidak mendapat ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita ada geng-geng kawan-kawan yang terkenal, minum kopi tak apa, jangan minum arak. Minum apa, Coca-Cola tak apa, jangan minum Tiger dan sebagainya. Ini semua minuman-minuman keras, minuman yang memabukkan, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi peminum arak, peminum khamar. Dan seterusnya kalau kita lihat orang yang berbuat zina, nauzubillah, yang melakukan zina, dia juga tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mengapa orang berzina tadi tidak diampunkan oleh Allah? Kerana ini juga adalah salah satu daripada larangan-larangan Allah. Wala taqrabuz zina. Betul? Janganlah kamu hampir kepada zina. Hampir, tapi ini bukan dah hampir, sudah melekat. Sudah lakukan. Jadi bagaimana Allah nak ampunkan dosa-dosanya? Jadi kalau seorang lelaki dan perempuan berdua-duaan di tempat yang tiada orang, maka orang ketiga adalah syaitan. Syaitan itu akan cuba menggoda seorang tadi sehingga kedua lelaki dan perempuan tadi melakukan zina atau dosa tadi. Walaupun Pak Haji, Pak Ustaz, kalau dikatakan manusia tadi, tentu sekali dia akan ada nafsu, dan nafsu itu akan digoda oleh syaitan dan iblis hingga dia melakukan dosa-dosa yang dilarang, yakni zina dan nauzubillah. Jadi kalau kita tengok anak-anak kita, tahu dah ni saya punya ni tunang, girlfriend, boyfriend, itu semua kita kena tegah awal-awal. Jangan dah jadi baru dah lambat. Kadang-kadang maaf cap, dah nasi dah juga. Jadi sebab itu kita kena ingatkanlah selalu pada diri kita dan juga anak dan isteri kita, sama ada mereka bekerja atau tidak, pergaulan bebas hendaklah dijaga. Tapi bermula dari kita dan isteri kita menjadi contoh kepada anak-anak kita. Dan penerapan ini perlu ditekankan supaya pendidikan agama tadi diserapkan agar mereka tahu halal dan haram. Baik. Seterusnya malaikat Jibril mengatakan tadi minum khamar, pemakan riba. Jadi orang yang akan riba juga tidak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya juga tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu kalau ada di kalangan kita mungkin ada perselisihan antara kita dengan ibu bapa, hendaklah kita mohon ampun, maaf selagi dia masih hidup. Tak apalah kalau mungkin dia yang salah ataupun dia yang membenci kita, tak apa, kita sebagai anak kita mesti mendapatkan keredaan kedua bapa. Kenapa? Keredaan ibu bapa tadi terletak, keredaan ibu bapa tadi adalah juga terletak keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kemurkaan Allah juga Allah juga murka kepada kita. Dan seterusnya malaikat Jibril mengingatkan orang yang suka mengadu domba. Siapakah mereka yang disebut sebagai mengadu domba? Dia melaga-lagakan orang. Dia membawa cerita, membawa fitnah si A kepada B, sedangkan mereka hendaklah berbaik-baik, dibaik-baikkan ataupun didamaikan, tetapi mereka ini digaduh, dilaga-lagakan hinggakan orang-orang ini tidak mendapat ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga orang yang memutuskan tali silaturahim ataupun persaudaraan. Jadi kalau ada di antara mereka yang melakukan memutuskan silaturahim, maka hendaklah disambung dengan tali persaudaraan tadi. Kalaupun kita sudah berjumpa, mohon maaf, cuba untuk berbaik-baik, dia tak nak, itu kita sudah menjalankan tugas kita untuk menghubungkan silaturahim. Tapi selagi kita tidak mulakan, maka kita juga termasuk orang yang memutuskan. Maka sesungguhnya mereka itu tidak akan diampuni sehingga mereka bertaubat dan tidak mengulangi. Di dalam kitab Zubdatul Waizin menerangkan tentang hadis tersebut. Jadi kalau kita lihat,
Nabi SAW beribadah pada hari tersebut, berpuasa dan sebagainya. Ini menunjukkan terdapat kelebihan dan keutamaan nisfu Sa'ban tadi. Walaupun cara kita beribadah tu mungkin selepas maghrib, tetapi itu tidak masalah. Yang pentingnya kita pada malam itu kita ingat kepada Allah SWT, kita mohon kepada Allah SWT, semoga kita ini diampunkan oleh Allah SWT. Itu dia matlamat hidup kita. Sebab apa? Bila seorang tadi suka bertemu dengan Allah SWT, maka Allah juga suka bertemu dengan dia. Tapi kalau seorang tadi benci bertemu dengan Allah, Allah juga benci bertemu dengan dia. Ini yang kita mesti fikirkan. Maknanya dalam kita melakukan kebaikan-kebaikan itu bermakna kita cinta dan suka bertemu dengan Allah SWT. Sebab itulah Nabi SAW pernah bersabda, barang siapa yang mengagungkan bulan Syaban, bertakwa kepada Allah SWT dan berbuat ketaatan kepadanya, serta menahan diri dari segala perbuatan maksiat, maka Allah SWT akan mengampuni semua dosanya dan menyelamatkan dirinya dalam 1 tahun itu dari segala macam bencana dan dari macam-macam penyakit. Ini petikan dari buku Duratun Nasihin, tulisan ulama Utsman Al-Kaibawi. Boleh dapatkan dari keterangan tadi. Jadi jelas kepada kita mengambil kesempatan untuk kita hidupkan malam tersebut, kerana bulan Syaban khususnya pada malam tersebut, untuk memperbanyakkan amalan, kalau boleh bertahajud, membaca Al-Quran, berzikir, memberi sedekah dan sebagainya. Sebenarnya kita digalakkan juga berdoa apa sahaja pada perkara-perkara yang baik pada malam tersebut. Jadi inilah peluang yang ada. Mudah-mudahan juga kita mohon kepada Allah Taala dipanjangkan umur, bertemu pada bulan Ramadan yang Allah janjikan kebaikan. Jadi saya juga mohon pada jemaah sekalian, marilah sama-sama kita hidupkan malam tersebut. Bawalah anak-anak isteri, tidak kira di masjid Haji Muhammad Saleh atau di mana-mana, atau kalau tidak mampu di rumah pun boleh buat juga, insya-Allah. Supaya apa? Kita ini dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah melihat hamba-hambanya pada malam nisfu Sa'ban. Kita kumpulkan, kita doakan kepada mereka yang telah kembali ke rahmatullah. Itulah salah satu hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita mohon ampun kepada saudara kita, sama ada ibu bapa kita yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Jadi di sinilah perjuangan kita yang masih hidup, dan mereka yang telah pergi kita doakan, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma arhamna warham walidina warham ummata Muhammad, wasturna wastur walidina wastur ummata Muhammad fid din wad dunya wal akhirah. Ya Allah, Tuhan kami, rahmatilah kami Allah, rahmatilah ibu bapa kami Allah, rahmatikanlah sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan lindungilah kami Allah daripada kemurkaan-Mu ya Allah. Jauhkanlah kami daripada azab-Mu ya Allah, dan ampunilah dosa ibu bapa kami, keluarga dan juga sekalian mereka yang ingin kembali kepada-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, Tuhan kami, berikanlah kebaikan kami di dunia dan di akhirat, dan lindungilah kami Allah dari azab api neraka ya Allah. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.